أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Tuan-puan, bertemu kembali tuan-puan. Mohon maaf, line terputus. Saya pun tak pasti tuan apa masalahnya. Tapi memang beberapa rakan saya yang buat live video mengaji pun tuan-puan, hari ini bermasalah sikit tuan-puan. Hari ini bermasalah sikit, okey? Tak apa tuan-puan, jom kita teruskan mengaji tanpa membuang masa. Moga kita cepat habis dan cepat settle dan moga tak diganggu oleh internet. Jom, boleh tuan-puan, jom. Terus tuan-puan dengan muka surat 551. Mohon maaf tuan-puan, dah internet bermasalah sikit, jom. Kita terus ke muka surat 551 tanpa membuang masa. Jom, tuan-puan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم يا أيها الذين آمنوا لما تقولون ما لا تفعلون كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا كأنهم بنيان مرصوص. Okay, teman-teman, kita teruskan 551 last sekali. وَإِذْ قَالَ مُوسَى لِقَوْمِهِ يَا قَوْمِ لِمَ تُؤْذُونَنِي وَقَدْ تَعْلَمُونَ أَنِّي رَسُولُ اللَّهِ إِلَيْكُمْ Okay, teman-teman, yang ni وَقَدْ تَعْلَمُونَ masuk ta terus. Dal tak payah bunyi kerana dal ni kosong. Ta yang berbunyi kerana ta tu bertanda sabu. Ada setengah Quran, dal tu mana? Warna merah ada, warna kelabu ada. Nak menunjukkan kalau warna merah, dia terus masuk kerana kelabu bagaikan tidak wujud. Eh, okey, saya ulang. Faqad ta'lamuna anni rasulullahi ilaikum falamma zaghu azaghallahu qulubahum Wallahu la yahdil qawmal fasiqin. Alhamdulillah tuan-tuan, selesai 551. Okay, kita laju sikit tuan-tuan ya. Internet ni gila-gila juga. Jom kita laju sikit supaya Allah memudahkan urusan kita. Jom. 552. Tuan apa? Wa iz qala Isa ibn Maryam ya bani Isra إليكم مصدقا لما بين يدي من التوراة ومبشرا برسول يأتي من بعدي كنا بنتي ataupun من بعدي semua terus dia من بعدي اسمه أحمد فَلَمَّا جَاءَهُم بِالْبَيِّنَاتِ قَالُوا هَذَا سِحْرٌ مُبِينٌ Kalau mana teman jom. Ayat yang ketujuh surah Saf 552. وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنِ افْتَرَى عَلَى اللَّهِ الْكَذِبَ وَهُوَ يُدْعَى إِلَى الْإِسْلَامِ وَاللَّهُ لَا يَهْدِي الْقَوْمَ الظَّالِمِينَ يُرِيدُونَ لِيُطْفِئُوا نُورَ اللَّهِ بِأَفْوَاهِهِمْ يُرِيدُونَ لِيُطْفِئُوا نُورَ اللَّهِ بِأَفْوَاهِهِمْ وَاللَّهُ مُتِمُّ نُورِهِ وَلَوْ كَرِهَ الْكَافِرُونَ
Hamdalah ayat ke-9. Huwallazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu 'alad dini kullih walau karihal musyrikun. Ya ayyuhallazina amanu hal adullakum ya ayyuhallazina amanu hal adullukum ala tijarah tunjikum min azabin alim. Cantik ayat ke-11. Tu'minuna billahi wa rasulih wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Yaghfir lakum dhunubakum wa yudkhilkum jannatin tajri min tahtiha al-anhar wa masakin tayyibatan fi jannati adn. Zalikal fawzul azim. Hamdan teman, jom. 13. Wa ukhra tuhibbunaha nasrun minallahi wa fathun qarib wa bashiril mu'minin. Ya ayyuhal ladzina amanu kunu anfarallah kama qala Isa ibn Maryam lil hawariyina. Hawariyin menti. Kama qala Isa ibn Maryam lil hawariyin. Tisdu. Kama qala Isa ibn Maryam lil hawariyin. Terus. Man anfari ila Allah. Qala al-hawariyuna nahnu anfarullah. Fa amanat ta'ifatum min bani Israel wa kafarat ta'ifah. Okey, aufa ajak. Okey, teman ni. Fa amanat ta'ifah. Tani kosong. Masuk sabdu pada ta, okey. Fa amanat ta, bunyi ta, ya. Sama juga dengan ni. Yang bawah ni wa kafarat ta wa kafarat ta arad terus masuk ta wa kafarat tak ada bunyi. Nah, masuk ta terus ya. Okey, cantik alfa terus fa ayyadna. Fa ayyadna alladhina amanu ala aduwwihim fa asbahu zahirin. Alhamdulillah tuan-tuan, selesai 552. Selesai tuan-tuan ya. Alhamdulillah. Doakan tuan-tuan, moga Allah memudahkan urusan lain kita. Lain kita moga okey tuan-tuan. Jom. Saya tahu tuan-tuan, jom kita masuk surah baru. Tahniah, kita dah habis surah Tusaf. Tahniah tuan-tuan. Kita bermula surah 27 dah mula surah-surah sikit tuan-tuan. Surah-surah pendek sikit. Sekarang kita akan masuk surah Al-Jumu'ah. Ini antara surah yang popular lah. Kalau imam solat Jumaat akan baca surah ni. Ini antara surah yang popular ya. Okey tuan-tuan. Surah Al-Jumu'ah. Sambil-sambil tuan-tuan tonton mengaji bersama kami, mohon share-share kan tuan-tuan agar sahabat-sahabat kita, family kita yang memang free sedang murih malam ni boleh mengaji bersama kita insya-Allah. Kita dah masuk juzuk 28, esok insya-Allah kita akan khatam Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Ayat pertama suratul Jumaah muka surat 553. Yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ardh
الملك القدوس العزيز الحكيم. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. Terus kan ayat kelima. مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله والله لا يهدي القوم الظالمين. قل يا أيها الذين هادوا زعمتم أنكم أولياء لله من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين. حملنا من آية كتير. ولا يتمنونه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين. قل إن الموت الذي تفروا قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. حملة تمام selesai 553 masuk surat apa oh, ni Aufah muka surat 554 554 surah Jumaah juga dan nak habis dah sekejap je pendek lepas Jumaah al munafikun dan tempat ayat ke-9 Ya ayyuhalladzina amanu إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فَإِذَا قُضِيَتِ الصَّلَاةُ فَانْتَشِرُوا فِي الْأَرْضِ وَابْتَغُوا مِنْ فَضْلِ اللَّهِ وَاذْكُرُوا اللَّهَ كَثِيرًا لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ. Okey, jom kita baca ayat yang ke-11. Okey, yang 11 untuk surah Al-Jumu'ah. Okey, teman. Dah tanda tak kat sini? Ini adalah iltiqa' sakinah. Boleh saya tahu teman berapa ramai antara teman yang dah tanda di sini? Yang tanda komen dah tanda teman. Mana-mana teman yang belum tanda, teman kena tanda. Di sini adalah iltiqa' sakinah yang kita tak boleh baca macam nampak guna mata. Ada benda dua step yang perlu kita ubah supaya memberikan bacaan yang betul pada ayat ni. Boleh? Teman tanda sikit garis ke ataupun highlighter ke ya, teman tanda supaya tuan-puan alert, tak baca salah lagi selepas ni. Boleh? Okay. Jom tuan-puan, mohon komen nombor WhatsApp saya boleh?
0163733607. Saya ulang, tuan-puan hubungi WhatsApp saya, tuan-puan komen, nanti saya pin supaya sahabat-sahabat kita yang baru masuk dalam live video kita, biar mereka dapat WhatsApp kami, kami bagi link video untuk ulang kaji. Saya ulang, 0163733607, nombor WhatsApp kami ya, 0163733607. Tuan-puan yang baru bersama kami malam ni ataupun baru semalam ke bersama kami, tuan-puan WhatsApp kami, nanti kami akan bagi link video bagaimana perubahan ni boleh berlaku dan apa sebab dia, apa step dia ya. Supaya tuan-puan boleh, oh tuan-puan dah ada yang ke-32, oh siapkan dia. Okay, terima kasih Puan Samsiah. Okay, saya pin Puan Samsiah. Okay, terima kasih Puan Samsiah. Okay, Puan Yusmila pun terima kasih dah komen. Okay, tuan-tuan, sahabat kita Puan Samsiah Jusuf dah komen nombor WhatsApp kami. Tuan-tuan WhatsApp dia, save ya. Save nombor tu WhatsApp, nanti saya bagi link video bagaimana perubahan ni boleh berlaku, yang pertama. Yang kedua, ada 34 tempat dalam Quran yang perlu adjust begini. Dan ini sebagaimana sahabat kita maklumkan tadi, senarai ke-32. Saya tak ingat lah senarai berapa tuan-tuan, tapi sahabat kita dah ingat. Dia 32, okey? Saya tak ingat. Saya tahu janji baca Hamzah Asas sebelum baris 2 tu, ijaz dia bacaan. Okey, jom. Kita dengar Alfa baca. Alfa baca, wa iza ra'au sampai ilaiha. Boleh? Ha. Wa iza? Wa iza ra'au tijaratan awlah wa ninfadu ilaiha. Haa, macam mana? Tuan-tuan dengar imam, imam pula. Tuan-tuan dengar kan Alfa baca begitu? Saya tak payah pasal macam imam lah. Imam pun memang baca begitu. Okey, sekarang tuan-tuan, kita tanya Alfa, bagaimana perubahan boleh berlaku, ada dua step. Bacaannya tadi berbunyi, wa iza ra'au tijaratan awlah wa ninfadu ilaiha. Alfa, apakah dua step yang menyebabkan bunyi itu jadi begitu? Step yang pertama, buang satu baris. Ha, aulahwan tumpang. Bila dah buang satu baris, jadi aulahwa. Aulahwan dah tak boleh bunyi, aulahwa. Okay, lepas tu Alfa, ada alif tak kat situ? Ada. Ha, apa yang kena buat pada alif tu? Buang. Alif ni pun tumpang kena buang sekali. Aulahwanim, tak boleh. Pasal dia lambat. Aulahwanim, laju je. Okay, so, buang satu baris dan alif pun buang sekali. Lepas tu tambah nun baris bawah. Tambah nun baris bawah, barulah bunyi tersebut bunyi yang betul. Boleh ya? Okay, so tuan-tuan tak apa. Tuan-tuan yang baru bersama kami, tuan-tuan terus WhatsApp kami, kami bagi ulang, bagi video ulang kaji. Tuan-tuan tonton, fahamkan kenapa kaedah, kenapa dia perlu berubah begitu. Okay? Jadi, saya ulang. Ni ambil baca kan ayat ni? Oh. Ya, baca. Okay, ya, tuan-tuan saya baca. Ya. Saya ulang ayat, ayat ke-11 yang terakhir untuk surah Tul Jum'ah. Wa idza ra'au tijaratan aw lahwan faddu ilaiha. Buang satu baris jadi aw lahwa. Alif buang sekali, nun baris bawah, jumpa nun kosong, dengung macam biasa. Aw lahwan faddu ilaiha. Saya teruskan, wa tarakuka qa'ima. قُلْ مَا عِنْدَ اللَّهِ خَيْرٌ مِنَ اللَّهْوِ وَمِنَ التِّجَارَةِ وَاللَّهُ خَيْرُ الرَّازِقِينَ. Alhamdulillah tuan-tuan, selesai sudah suratul Jumaah. Tahniah tuan-tuan, kita akan masuk surah baru. Surah apa, Ufah? Al-Munafiqun. Al-Munafiqun. Okay, Tuan Syafiq, terima kasih bagi nombor telefon tu. Tapi Tuan WhatsApp kami ya. Tuan-puan yang baru tonton bersama kami dan nak link video kami, tak payah komen nombor telefon tuan-puan. Save nombor kami, macam Puan Samsiah Jusuf, sahabat kita di bawah komen tu ada Ustaz Arif, 0163733607 kan. Tuan-puan save nombor kami, lepas tu tuan-puan WhatsApp kami, nanti kami bagi link video. Tuan-puan perkenalkan nama dengan lokasi, kami save terus, kita bagi link video untuk tuan-puan ulang kaji. Okay, teman-teman, kita teruskan dengan surah Al-Munafiqun. Silakan, Aufa. Bismillahirrahmanirrahim. Iza ja'akal munafiquna qalu nashhadu innaka larasulullah. Wallahu ya'lamu innaka larasuluh. Wallahu yashhadu innal munafiqina lakazibun. Okay, alhamdulillah tuan-tuan. Okay, sekarang tuan-tuan, kita masuk ayat kedua. Ni kita main quiz lah tuan-tuan. Main quiz. Dia sebab dah jumpa Hamzah Wasal ni. Okay tuan-tuan, bunyi apa ni? Atta, atta, bi, itta, bi, itta.
Si utta, si utta. Ah, mana teman? Atta ke baris atas, itta ke baris bawah, utta baris depan. Tuan pilih. Apakah bunyi? Oh, puan Syamsiah justru laju. Itta punya ti Syafiah pun laju. Okey, lagi yang lain. Okey, cantik. Okey. Bunyi ya tuan. Ittakhadhu aymanahum. Okey, tuan. Saya minta Aufa jawab. Aufa, kenapa bunyi itta? Sebab hamzah wasal di awal bacaan. Cantik. Huruf kedua selain lam. Cantik. Huruf ketiga baris atas atau bawah kena baris bawah. Okey, cantik tuan. Huruf ketiga baris atas atau bawah kena baris bawah. Huruf ketiga di sini tuan bukan kha. Huruf ketiga di sini adalah ta juga. Kerana ta ni ada dua huruf. Satu ta yang mati, satu lagi ta yang berbaris atas. Jadi itu yang ada benda tanda sabdu. Huruf yang bersabdu menunjukkan hurufnya ada dua. Boleh? Jadi bunyinya ittakhadhu aymanahum itu adalah bunyi yang betul. Boleh ya? Sama ada mana tumpang yang baru bersama kami, tambah WhatsApp je nombor kami. Bawah sekali itu ada sahabat kita Puan Syamsiah Jusoh, komen nombor WhatsApp saya, nombor WhatsApp kami tuan-tuan, tuan-tuan reply. Reply pula WhatsApp kami. 016-373-3607. Tuan-tuan akan dapat video ni juga. Bagaimana hamzah wasal ni yang tak ada baris atas bawah depan tiba-tiba kena baca baris bawah. Ah yang ni ada step lah. Tuan-tuan tonton video kami nanti ya, tuan-tuan WhatsApp je insya-Allah. Jom tuan-tuan saya teruskan ayat yang kedua, surah Al-Munafiqun. Ittakhadhu aymanahum junnatan fasaddu an sabilillah. Innahum sa'a ma kanu ya'malun. Terus zalika bi annahum amanu summa kafaru fatubi'a ala qulubihim fahum la yafqahun. Okay, cantik. Ayat keempat. وَإِذَا رَأَيْتَهُمْ تُعْجِبُكَ أَجْسَامُهُمْ وَإِنْ يَقُولُوا تَسْمَعْ لِقَوْلِهِمْ كَأَنَّهُمْ خُشُبٌ مُسَنَّدَةٌ يَحْسَبُونَ كُلَّ صَيْحَةٍ عَلَيْهِمْ هُمُ الْعَدُوُّ فَاحْذَرْهُمْ qatalahumullah anna yufakun. Alhamdulillah tuan-tuan, selesai 554. Kita settle dah 554, maksud 555 tuan-tuan. Kita habiskan surah Al-Munafiqun. Al-Munafiqun tak banyak. Lepas Al-Munafiqun kita akan masuk At-Tagha pun. Okay, teruskan Aufa. وَإِذَا قِيلَ لَكُمْ تَعَالَوْا يَسْتَغْفِرْ لَكُمْ رَسُولُ اللَّهِ لَوَّوْا رَؤُوسُكُمْ. Tak nafas berhenti lah. وَإِذَا قِيلَ لَكُمْ تَعَالَوْا يَسْتَغْفِرْ لَكُمْ. Mulakan رَسُولُ اللَّهِ. وَإِذَا قِيلَ لَكُمْ تَعَالَوْا يَسْتَغْفِرْ لَكُمْ Rasulullahi lawaw ru'usahum wa ra'aitahum yusaddun. Mana yusaddun? Yasuddun. Ulang, wa ra'aitahum. Wa ra'aitahum yasudduna wa hum mustakbirun. Cantik. Ayat ke-6. Sawa'un alaihim astaghfarta lahum أَمْ لَمْ تَسْتَغْفِرْ لَهُمْ لَنْ يَغْفِرَ اللَّهُ لَهُمْ إِنَّ اللَّهَ لَا يَهْدِي الْقَوْمَ الْفَاسِقِينَ. هُوَ الَّذِي هُمُ الَّذِينَ يَقُولُونَ لَا تُنْفِقُوا عَلَى مَنْ عِنْدَ رَسُولِ اللَّهِ hatta yanfaddu. Cantik. Let's get hatta yanfaddu. Hatta yanfaddu. Walillahi khazainus samawati wal ard walakinnal munafiqina la yafqahun.
yafqahun. Terus ke ayat nomor 8. Yaquluna la'in raja'na ilal madinati layukhrijannal a'azzu minhal adhal. وَلِلَّهِ الْعِزَّةُ وَلِرَسُولِهِ وَلِلْمُؤْمِنِينَ وَلَكِنَّ الْمُنَافِقِينَ لَا يَعْلَمُونَ. يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا لَا تُلْحِكُمْ أَمْوَالَكُمْ. Amwalukum. Berhenti. La tulhikum tu berhenti. Afa nafas tak boleh panjang. Berhenti. Pendek-pendek. Ya ayyuhallazina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an zikrillah. Wa man yaf'al zalika fa'ulaika humul khasirun. Haulah tuan, jom. Tuan Zarif lain tak clear. Tuan Zarif try keluar kejap. Keluar daripada video, try masuk balik, okey tak? Setakat ni saya tengok lain macam okey lagi. Di sinilah, di rumah saya ni macam okey lagi. Jom tuan, kita terus ke ayat ke-10. وَأَنْفِقُوا مِمَّا رَزَقْنَاكُمْ مِنْ قَبْلِ أَنْ يَأْتِيَ أَحَدَكُمُ الْمَوْتِ فَيَقُولَ رَبِّ لَوْلَا أَخَّرْتَنِي إِلَى أَجَلٍ قَرِيبٍ فَأَصَّدَّقَ وَأَكُمْ مِنَ الصَّالِحِينَ. Terus apa? Habiskan. وَلَنْ يُؤَخِّرَ اللَّهُ نَفْسًا إِذَا جَاءَ أَجَلُهَا وَاللَّهُ خَبِيرٌ بِمَا تَعْمَلُونَ. Alhamdulillah tuan-tuan, selesai sudah 555 surah Al-Munafiqun. Dan tuan-tuan, kita masuk surah baru lagi. Ha, surah dah pendek-pendek tuan-tuan, asyik surah baru je lah. 556 surah apa tu Afan? Surah At-Taghabun. At-Taghabun pun pendek juga ya. Dua muka je tuan-tuan. Dia dah mula zub belakang ni pendek sikit lah. Okay. Habis baca ya. Bismillahirrahmanirrahim. 556. Yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Lahul mulku wa lahul hamd. وَهُوَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ. هُوَ الَّذِي خَلَقَكُمْ فَمِنْكُمْ كَافِرٌ وَمِنْكُمْ مُؤْمِنٌ وَاللَّهُ بِمَا تَعْمَلُونَ بَصِيرٌ. Okay, seterusnya ayat ketiga. خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ بِالْحَقِّ وَصَوَّرَكُمْ فَأَحْسَنَ صُوَرَكُمْ وَإِلَيْهِ الْمَصِيرُ. يَعْلَمُ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَيَعْلَمُ مَا تُسِرُّونَ وَمَا تُعْلِنُونَ وَاللَّهُ عَلِيمٌ بِذَاتِ الصُّدُورِ. Alhamdulillah tuan-tuan, kita teruskan ayat kelima. أَلَمْ يَأْتِكُمْ نَبَأُ الَّذِينَ كَفَرُوا مِنْ قَبْلِ فَذَاقُوا وَبَالَ أَمْرِهِمْ وَلَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ. Okay, tuan-tuan, cabaran untuk ayat 5 ni kalau berhenti kat min qabla. Qabla. Al, kan sikit ya. Ha, tapi dia tak jelas qabla. Tak ada. Min qabla. Qabla. Ada sikit ya. Okay, jadi kalau tuan-puan nak selamat, tak payah berhenti. Qablu fazaqu. Selamat. Kenapa dia mencabar? Berhenti di sini tuan-puan. Kerana huruf terakhir ada baris lagi. Huruf kedua sukun. Dia mencabar. Yang ni ada baris. Tapi huruf kedua yang ni alim. Jumpa ya, tak ada apa-apa. Azab, tak ada apa-apa. Ni sudur. Mudah. Ni fil ar pun susah sikit. Bunyikan ar dulu, baru masuk pada dot tu. Fi wal ar.
dia mati, tak ada dek pasal kol-kolah, God bukan kol-kolah. Okay? Dan banyak teman masuk kat sini, hati-hati sikit nak berhenti atau boleh sambung terus. Okay. Teruskan, Aufa ayat ke-6, Zalika. Zalika bi'annahu kanat ta'tihim rusuluhum bil bayyinati faqalu abasharun yahdunana fakafaru watawallaw wastaghnallahu wallahu ghaniyyun hamid. Okay, saya terlambat ayat yang kedam, ayat ketujuh. Za'ama alladhina kafaru al... Ulang teman. Za'ama alladhina kafaru allan yub'athu. Qul bala wa rabbi latub'athunna thumma lu... Ulang teman. Qul bala wa rabbi latub'athun. Berhenti pun boleh dengung. Kena dengung kat sini. Thumma latunabba'unna bima amiltum. Wadhalika 'ala Allahi yasir. Terus. Fa'aminu billahi wa rasulih. والنور الذي أنزلنا والله بما تعملون خبير. الحمد لله. Jadi teman ayat terakhir untuk 556. يوم يجمعكم ليوم الجمع. Jama' kan sikit eh, bukan jama' jama' mim ni balik atas, ni jama' kan sikit eh. Saya ulang. يَوْمَ يَجْمَعُكُمْ لِيَوْمِ الْجَمْعِ ذَلِكَ يَوْمُ التَّغَابُنِ وَمَنْ يُؤْمِنْ بِاللَّهِ وَيَعْمَلْ صَالِحًا يُكَفِّرْ عَنْهُ سَيِّئَاتِهِ وَيُدْخِلْهُ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ خَالِدِينَ فِيهَا أَبَدًا ذَلِكَ الْفَوْزُ الْعَظِيمُ. Alhamdulillah teman, 556 settle. Okay, 55 apa pula? Ofa? 557. Ya teman, 557 At-Taghabun kita habiskan. At-Taghabun pun dua muka je. Lepas tu masuk At-Talaq pun dua muka. Lepas tu At-Tahrim pun dua muka. Oh, ni surah-surah cantik je sebenarnya. Dua muka je. Okay, teruskan Aufa. Wallazina kafaru wa kazzabu bi ayatina ulaika ashabun nar khalidina fiha wa bi'sal masir. Cantik. Ma asaba min musibatin illa bi'idhnillah wa man yu'min billahi yahdi qalbah wallahu bikulli shay'in 'alim. Wa atti'u Allah wa atti'ur rasul fa in tawallaytum fa innama 'ala rasulina ala rasulinal balaghul mubin. Hamlah 13. الله لا إله إلا هو وعلى الله فليتوكل المؤمنون. يا أيها الذين آمنوا إن من أزواجكم وأولادكم عدوا لكم
فاحذروهم وإن تعفوا وتصفحوا وتغفروا فإن الله غفور رحيم. Alhamdulillah teman, settle. 15 teman, 15. إنما أموالكم وأولادكم فتنة والله ada apa? Ada apa tak ada ya? Ingat apa nak cakap ni. والله عنده أجر عظيم. فاتقوا الله ما استطعتم واسمعوا وأطيعوا وأنفقوا خيرا لأنفسكم ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. Alhamdulillah teman-teman, jom kita teruskan ayat yang ke-17 untuk surah At-Taghabun. إن تقرضوا الله قرضا حسنا يضاعفه لكم ويغفر لكم والله شكور حليم. عالم الغيب والشهادة العزيز الحكيم. Alhamdulillah teman-teman, selesai sudah surah apa? Surah At-Taghabun. At-Taghabun, kita akan masuk surah apa, Fah? Surah At-Talaq. Okey, tahniah teman. Selesai surah At-Taghabun, selesai surah tadi apa? Surah Al-Munafiqun Al-Jum'ah. So, dia lebih kurang dua muka je. Okey? Tahniah teman, jom kita masuk surah baru. Surah At-Talaq. Dan sambil-sambil tuan-tuan tonton ni tuan-tuan, terima kasih kami ucapkan. Moga ada manfaatnya daripada kita bacakan bersama-sama ni, dapat belajar sesuatu dan dapat upgrade bacaan kita insyaAllah. Sambil-sambil itu tuan-tuan share-sharekan video kami. Video sebelum-sebelum ni pun boleh share, video sekarang share dan video akan datang pun boleh share agar rakan-rakan kita, sahabat saudara-saudara kita pun boleh dapat belajar sikit. Okey tuan-tuan, kita mulakan dengan surah At-Talaq. Afa baca? Abi. Oh tadi Afa lah. Okey jom tuan-tuan kita mulakan At-Talaq 558. بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن وأحصوا العدة واتقوا الله ربكم لا تخرجوهن من بيوتهن ولا يخرجن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة وتلك حدود الله وَمَنْ يَتَعَدَّ حُدُودَ اللَّهِ فَقَدْ ظَلَمَ نَفْسَهِ لَا تَدْرِي لَعَلَّ اللَّهَ يُحْدِثُ بَعْدَ ذَلِكَ أَمْرًا فَإِذَا بَلَغْنَ أَجَلَهُنَّ فَإِذَا بَلَغْنَ أَجَلَهُنَّ فَأَمْسِكُوهُنَّ بِمَعْرُوفٍ أَوْ فَارِقُوهُنَّ بِمَعْرُوفٍ وَأَشْهِدُوا ذَوَيْ عَدْلٍ مِّنكُمْ. Faham tak? Tempat yang ini bunyi zawa ke zawai? Zawa ke zawai? Okey, bagaimana kita nak membezakan dia tumpang sama ada bunyi zawa ataupun zawai? Yang ini bunyi zawai. Kenapa bunyi zawai? Kerana ya ni ada tanda sukun. Zawai adalim. Bunyi zawai. Tapi kalau bunyi zawa, kalau ya ni kosong zawa. Contoh. Ya? Ada tak contoh ya kosong? Ini contoh teman-teman. Ini zawai kan? Ini bunyi ya. Teman-teman tengok ni syai'un. Ini syai'un teman-teman. Syai'un pula. Syai'in, ya tak dititik juga. Tapi bunyi syai, kenapa tak bunyi syai'in?
Kerana ya ni ada tanda sukun. Kalau ya ni kosong bunyinya syah. Ya ni kosong bunyi syah. Tapi disebabkan ya ni ada tanda sukun bunyi ya, syai'in. Jadi yang ni pun sama dalam konsep yang sama. Ya tak ada titik, dia boleh dua bunyi tu pun. Ya tak ada titik boleh jadi alif, ya tak ada titik boleh jadi ya. Tapi bagaimana boleh jadi ya di sini? Kerana ya ni ada tanda sukun. Boleh? Okey, teman komen sikit, teman komen sikit. Ya tak ada titik, ada tanda sukun menjadi ya. Okey, teman komen sikit. Ya tak ada titik, ada tanda sukun menjadi ya. Okey, lagi satu komen. Ya yang tiada titik, tiada tanda sukun ataupun kosong menjadi alif. Saya ulang, teman. Ya ada titik, bunyinya apa? Ya ada titik pula. Ya tak ada titik, atasnya ada tanda sukun. Jadi apa? Jadi ya. Tapi kalau ya tak ada titik, alfa, atasnya kosong jadi? Jadi alif. Ha, alif. Dan teman, kita pasang baca imam kejap boleh? Saja-saja-saja, teman. Pasal apa? Kalau syai'in tu kita biasa dah. Ni kita try pasang baca imam untuk surah ni. Surah apa, Alfa? At-Taghabun. At-Taghabun. Kita dengar imam baca, dia membantu lebih jelas kita betul ke zawahir ni. At-Taghabun 5, 5, 8. Eh, At-Tolak lah. At-Taghabun At-Tolak. At-Tolak. Okey, teman dengar. Dia, imam ni akan baca daripada Faizah Balaghna. Teman dia dia. Dia baca dari awal ayat Faiza balaghna ajalahunna. Jadi teman dengar wa ashhidu zawai. Ini nak meyakinkan kita lagi. Betul ke baca zawai? Faiza balaghna ajalahunna fa amsikuhunna bi ma'rufin aw fariquhunna bi ma'rufin wa ashhidu zawai 'adlin. Ha, teman dengar zawai kan? Apa ya? Okay, teman dengar tak imam baca zawai? Okay, teman komen sikit, dengar tak imam baca zawai? Komen sikit eh. Okey, ya tak ada jadi ya, ya tak ada tanda jadi alif. Okey, Bang Rusina, cantik, cantik. Okey, teman dengar tak? Komen sikit, dengar tak zawai? Okey, kenapa saya pasang imam baca? Kerana kita nak confirmkan betul ke bunyi zawai. Kalau syai tu tak ada titik, ya ada. Okey, dengar. Okey, Bang Zahra dengar. Bang Zalina Abdullah pun dengar. Cerita teman, kalau teman agak confused saja, apa tuan-tuan dengarlah imam baca, boleh? Kalau di kelas kami, kadang-kadang student kami baca ni zawa. Ha, pasal dia confused. Pasal syai'in tu, syai'in tadi tuan-tuan ni popular ni. Syai'in qadra, syai'in qadir, syai'in syai'un syai'a. Ada kan tuan-tuan? Ini popular. So, popular mudah sikit lah pasal dah selalu baca. Tapi yang zawa ini tadi, dia jarang sikit orang baca kan? Ha, ni antara perkataan yang kita jumpalah. Okay, so, lepas ni kalau tuan-tuan bela-bela, satu, tuan-tuan boleh dengar imam baca. Dengar je imam baca, lah imam baca macam tu. Okey. Ataupun tuan-tuan bela-bela je WhatsApp kami, tanyakan macam mana bunyi dia. Nanti insyaAllah kami akan berikan voice message di WhatsApp tuan-tuan. Okey. Tapi kena print screen lah tuan-tuan. Jangan beritahu ayat ustaz, macam mana nak baca ayat surah At-Talaq ayat kedua. Saya pun tak sempat nak buka ayat tu tuan-tuan. Nak print tengok ayat apa. Jadi tuan-tuan print screen, bulatkan ni, saya akan bunyikan. Tu contoh. Ada beberapa sahabat kita dah WhatsApp ni. Ustaz, ni bunyi macam mana? Saya terus bagi jawapan ni terus teman eh? Ataupun saya bagi video terus hubung kek dengan ni. Tapi untuk ya ni saya tak buat video lagi. Tuan-tuan doakan kami ya. Lepas raya nanti boleh buat video ke? Pasal apa tuan-tuan, tim kami dah cuti. Cuti raya. Okay, dah cuti, tak ada nak buat video lagi. Okay, saya boleh rakam tapi nak mengeditnya, tim dah cuti. Okay, teman kita teruskan. Itu Alfa tadi baca betul? Ulang. Wa ashidu zawai adli. Wa ashidu zawai adli minkum wa aqimu syahadata lillah zalikum yu'adhu bihi. Zalikum yu'adhu bih man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Alhamdulillah, jom. Hari kita dah mula baca ayat 1000 dinar. Wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. وَمَنْ يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ إِنَّ اللَّهَ بَالِغُ أَمْرِهِ قَدْ جَعَلَ اللَّهُ لِكُلِّ شَيْءٍ قَدْرًا. Terus. وَاللَّائِي يَئِسْنَ وَاللَّائِي يَئِسْنَ مِنَ الْمَحِيضِ مِن نِّسَائِكُمْ
عليكم إن ارتبتم فعدتهن إن ارتبتم فعدتهن ثلاثة أشهر واللائي لم يحضن واللائي لم يحضن وأولات الأحمال أجلهن أن يضغ لم أفهم panjang-panjang tak tahan nafas. Wa'ulatul ahmali ajaluhun. Okey, itu. Tapi dengung sekali ya. Wa'ulatul ahmali ajaluhun. Ay yada'na hamlahun. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Ya, kita teruskan. Ayat yang terakhir 558. ذلك أمر الله أنزله إليكم ومن يتق الله يكفر عنه سيئاته ويعظم له أجرا. Ya, teman-teman, kita teruskan 559 dan habis dah. Okay, teruskan Aufa. Ayat ke berapa tu, Aufa? Ayat ke-6. Teruskan. أسكنوهن من حيث سكنتم من وجدكم. أسكنوهن من حيث سكنتم من وجدكم ولا تضاروهن ولا تضاروهن لتضيقوا عليهن. عليهن. Ulang balik. Hun tu pun kena dengung kalau berhenti. ولا تضاروهن. Berhenti kena dengung tak? لتضيقوا عليهن. Ada hin tu dua harakat juga masuk hidung. Ulang. Wala tudaruhun litudayiku alaihin wa in kunna ulati hamlin fa anfiqu alaihin hatta yadana hamlahun فَإِنْ أَرْضَعْنَ لَكُمْ فَآتُوهُنَّ أُجُورَهُنَّ وَأْتَمِرُوا بَيْنَكُمْ بِمَعْرُوفٍ وَإِنْ تَعَاسَرْتُمْ فَسَتُرْدِعُ لَهُ أُخْرَى. Okay, ayat ketujuh. لينفق ذو سعة من سعته ومن قدر عليه رزقه فلينفق مما آتاه الله لا يكلف الله نفسا إلا ما آتاها. Tu dah akad. Okay, teman-teman, saya dah salah baca. Tu dah akad. La yukallifullahu nafsan illa ma ataha. Kenapa tu dah akad, Ofa? Sebab hamzah wasal sebelum alif. Mana ada hamzah wasal? Alif sebelumnya berada atas, kan? Alif sebelumnya berada atas ni. Tempat A ni dua akad kerana alif semua berada atas. Kalau hamzah ni atas alif, boleh jadi satu akad. Betul, Ofa? Okay, jom kita teruskan. Sayaj'alullahu ba'da usri yusra. Wa ka'ayyim min qaryatin atat an amri rabbiha wa rusulih fahasabnaha hisaban shadidah
وعذبناها عذابا نكرا فذاقت وبال أمرها وكان عاقبة أمرها خسرا أعد الله لهم عذابا شديدا فاتقوا الله يا أولي الألباب الذين آمنوا قد أنزل الله إليكم ذكرا كمان نرجع kita teruskan nomor 19 رسولا يتلو عليكم آيات الله مبينات ليخرج الذين آمنوا وعملوا الصالحات من الظلمات إلى النور ومن يؤمن بالله ويعمل صالحا يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا قد أحسن الله له رزقا الله الذي خلق سبع سماوات ومن الأرض مثلهن يتنزل الأمر بينهن لتعلموا أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما Alhamdulillah tuan-tuan, tahniah selesai sudah surah At-Talaq. Tahniah tuan-tuan, jom. Kita masuk surah apa terus, Aufah? At-Tahrim. At-Tahrim. Dua muka. Okay, jom tuan-tuan, 560 jom. At-Tahrim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu lak. تبتغي مرضات أزواجك والله غفور رحيم قد فرض الله لكم تحلة أيمانكم والله مولاكم وهو العليم الحكيم حمدًا طمعًا آية كتيرة وَإِذْ أَسَرَّ النَّبِيُّ إِلَى بَعْضِ أَزْوَاجِهِ حَدِيثًا فَلَمَّا نَبَّأَتْ بِهِ وَأَظْهَرَهُ اللَّهُ عَلَيْهِ عَرَّفَ بَعْضَهُ وَأَعْرَضَ عَن بَعْضٍ فَلَمَّا نَبَّأَهَا بِهِ قَالَتْ مَنْ أَنْبَأَكَ هَذَا قَالَ نَبَّأَنِيَ الْعَلِيمُ الْخَبِيرُ إِن تَتُوبَا إِلَى اللَّهِ فَقَدْ صَغَتْ إن تتوبا إلى الله فقد صغت قلوبكما وإن تظاهرا عليه فإن الله هو مولاه وجبريل وصالح المؤمنين والملائكة بعد ذلك ظهير كلمة عسى ربه إن طلقكن أن يبدله أزواجا خيرا منكن
مسلمات مؤمنات قانتات تائبات عابدات سائحات ثيبات وأبكارا يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ غلاظ عليها والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. Alhamdulillah tuan, jom teruskan ayat yang terakhir untuk 560 ayat ketujuh. يا أيها الذين كفروا لا تعتذروا اليوم إنما تجزون ما كنتم تعملون. Alhamdulillah tuan, jom kita las surah At-Tahrim 561. Jom tuan, boleh fa? Boleh. Marah ya, kena sama al-muk. Darat nak sambung sebelah al-muk. Tak eh? Tak. Tak, tuan, kita sampai 561 je ya. Sambung al-muk patutnya. Kalau nak sambung lah tuan, ha, tapi tak apalah, dia tak larat dah. Okay, nanti al-muk esok pagi. Biasa patut al-muk malam. Okay, tak apa ya, kita tak apa, esok pagi bersama Adam al-muk. Teruskan Aufa. Ya ayyuhallazina amanu tubu ilallahi taubah nasuhan. Ha, tak boleh kat situ. Tubu ilallah taubatan nasuha. Ulang balik. Ya sampai tubu ilallah taubatan nasuha. Baru berhenti. Ulang balik. Ya ayyuhallazina amanu tubu ilallah taubatan nasuha asa rabbukum an yukaffira ankum sayyi'atikum wa yudkhilakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar yawma la yukhzillahu an-nabiyya wal-lazina amanu ma'ah nuruhum yas'a bayna aydihim wa bi'aymanihim yakuluna Rabbana atmim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli syai'in qadir. Ini mari kita terus ke ayat yang ke-9. Ya ayyuhan nabiyyu jahidil kuffar wal munafiqina waghluz alaihim wa ma'wahum jahannam wa bi'sal masir. Daraballahu masalan lillazina kafaru imra'ata nuhin wa am. Tak ada wa am, wa imra'ata lut. Ulang. Lillazina kafaru. Lillazina kafaru imra'ata nuhin wa imra'ata lut. Kanata tahta abdaini min ibadina salihain fakhanatahuma falam yughniya anhuma minallahi shay'a
وقيل ادخل النار مع الداخلين. كده معنا آية 11. وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين. ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتبه وكانت من القانتين. Alhamdulillah teman. Alfa, kita sambung Al-Mulk boleh? Satu surah lagi. Meraihkan malam boleh? Dan memang kita sambung Al-Mulk sikit boleh teman? Pasal kita dah nak tidur. Memang antara fadilat sebelum tidur adalah baca surah Al-Mulk. Jom teman. Kita baca surah Al-Mulk. Jadi esok pagi terus sambung kepada surah Al-Qalam teman. Jom. Masuk sikit surah Al-Mulk juzuk 29. Okay? Jom Alfa, kita ajar. Alfa dah faham kan Al-Mulk? Dah kan? Okay, jom. Nak buka bukaan, nak tutup? Buka. Jom. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Alladzi khalaqal mautal haqq. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور. ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. وَلَقَدْ زَيَّنَّا السَّمَاءَ الدُّنْيَا بِمَصَابِيحَ وَجَعَلْنَاهَا رُجُومًا لِلشَّيَاطِينِ وَأَعْتَدْنَا لَهُمْ عَذَابَ السَّعِيرِ. وَلِلَّذِينَ كَفَرُوا بِرَبِّهِمْ عَذَابُ جَهَنَّمَ وَبِئْسَلْ مَصِيرُ. Okay, teman, kita teruskan ya. Ayat ketujuh, saya rasa teman pun boleh baca yang lancar. Masa apa teman, ni antara surah-surah yang popular. Jadi saya dengan Alfa agak laju sikit baca surah ni. Boleh Alfa, kita teruskan ya. Teman boleh follow ya. Masa ni antara surah yang selalu kita baca. InsyaAllah tak ada masalah daripada segi nak mengunyikan huruf dia. Ayat ketujuh. إِذَا أُلْقُوا فِيهَا سَمِعُوا لَهَا شَهِيقًا وَهِيَ تَفُورُ. تَكَادُ تَمَيَّزُ مِنَ الْغَيْظِ كُلَّمَا أُلْقِيَ فِيهَا فَوْجٌ سَأَلَهُمْ خَزَنَتُهَا أَلَمْ يَأْتِكُمْ نَذِيرٌ. قَالُوا بَلَى قَدْ جَاءَنَا نَذِيرٌ فَكَذَّبْنَا وَقُلْنَا مَا نَزَّلَ اللَّهُ مِنْ شَيْءٍ إن أنتم إلا في ضلال كبير. وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أو نع
أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير. Cantik. Ke-11. فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير. إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير. Alhamdulillah teman, selesai 562. Kita tambah lagi sikit. Habiskan surah Al-Mulk saja. 563. Wa asirru qawlakum aw jaharu bih innahu alimun bi dhatis sudur. Ala ya'lamu man khalaqa wa huwal latiful khabir. هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور. أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فَإِذَا هِيَ تَمُورُ. أَمْ أَمِنْتُمْ مَنْ فِي السَّمَاءِ أَنْ يُرْسِلَ عَلَيْكُمْ حَاصِبًا فَسَتَعْلَمُونَ كَيْفَ نَذِيرٌ. وَلَقَدْ كَذَّبَ الَّذِينَ مِنْ قَبْلِهِمْ فَكَيْفَ كَانَ نَكِيرٌ. Ya, teman-teman, ready? Ayat 19 saya nak baca ni, awalam. Kat sini teman-teman, ni cabaran kat sikit. Nak bunyi kat sini. وَيَقُبِدْءٍ وَيَقُبِدْءٍ. Ada en sikit. Okay. Oh, Puan Nur Hayati, Syekh Muhammad. Oh, kenapa tak ada suara? Okay, teman-teman, teman-teman lain ada suara ke tak? Saya tak tak cabut, kami tak cabut mic. Teman-teman lain, komen sikit sebelum kami baca ayat 19. Kenapa tak ada suara? Puan Hayati, tolong keluar kejap, masuk balik. Try. Yang lain okey tak suara? Sebelum saya baca ayat 19. Ada kan? Okey, Alhamdulillah. Puan Hayati, ada. Okey, Alhamdulillah. Puan Hayati, tolong keluar kejap, masuk balik ya. Teman-teman, di sini, kalau teman-teman dah tonton video kami sebelum ni, adalah ini antara ranking, kami ada buat satu video, tiga ranking mewakafkan huruf ni. Ini antara ranking yang susah sikit. Wayang qubil, berarti di sini, en ada sikit. Ya, bunyi macam mana? Jom saya baca dulu. Awalam yarau ilal tayri fawqahum saffatin wa yaqbid. Ada en sikit, teman-teman. Okay, jom. Sama-sama baca imam, tuan-tuan dengar. Sama-sama saya suka baca dengar sama baca imam supaya kita lebih jelas. Ya ke baca macam tu? Sekejap eh. Tuan-tuan dengar ya, awalam. Sekejap. Imam pun yang baca ni, Mak Syari. Okey, tuan-tuan dengar eh. Okey, dia akan baca dari awalam. Nanti dia akan berhenti, tuan-tuan dengar. Macam mana cara dia berhenti? Waya qubil, ada en sikit. Okay, ready teman, imam akan baca. Teman-teman, wayang qubid, ada en sikit. Masa nak? Okey, saya ulang sekali. Nanti teman-teman komen, jelas tak imam tu baca? Dia ada sikit lah, bukan wayang qubid, ada tak adalah. Terlampau jelas, dia ada sikit. Malang sekali saya pasang. Ini antara mewakafkan nun ranking yang ketiga yang susah. Jadi, teman-teman boleh tonton video kami, WhatsApp kami. Nanti saya bagi video video tu sebagai ulang kaji. Teman-teman dengar lagi sekali, imam baca. Wayak qubid, ada ya? Okey, boleh. Tuan dengar tak imam tu baca? Dia ada wayak, bukan wayak qubid saja, tapi wayak qubid, kan? Okey, ada en sikit. Dia bukan ne, tak ada. En, situ, okey? Settle. Jom, saya ulang lagi sekali.
أَوَلَمْ يَرَوْا إِلَى الطَّيْرِ فَوْقَهُمْ صَافَّاتٍ وَيَقْبِضْنَ مَا يُمْسِكُهُنَّ إِلَّا الرَّحْمَنُ إِنَّهُ بِكُلِّ شَيْءٍ بَصِيرٌ. Teruskan. أَمَّنْ هَذَا الَّذِي هُوَ جُنْدٌ لَّكُمْ يَنصُرُكُم مِّن دُونِ الرَّحْمَنِ إِنِ الْكَافِرُونَ إِلَّا فِي غُرُورٍ. Teruskan. أَمَّنْ هَذَا الَّذِي يَرْزُقُكُمْ إِنْ أَمْسَكَ رِزْقَهُ بَل لَّجُّوا فِي عُتُوٍّ وَنُفُورٍ. أَفَمَن يَمْشِي مُكِبًّا عَلَى وَجْهِهِ أَهْدَى أَمَّن يَمْشِي سَوِيًّا عَلَى صِرَاطٍ مُّسْتَقِيمٍ. Teruskan. قُلْ هُوَ الَّذِي أَنشَأَكُمْ وَجَعَلَ لَكُمُ السَّمْعَ وَالْأَبْصَارَ وَالْأَفْئِدَةَ قَلِيلًا مَا تَشْكُرُونَ. قُلْ هُوَ الَّذِي ذَرَأَكُمْ فِي الْأَرْضِ وَإِلَيْهِ تُحْشَرُونَ. وَيَقُولُونَ مَتَى هَذَا الْوَعْدُ إِن كُنتُمْ صَادِقِينَ. قُلْ إِنَّمَا الْعِلْمُ عِندَ اللَّهِ وَإِنَّمَا أَنَا نَذِيرٌ مُبِينٌ. Okay, alhamdulillah teman, jom kita teruskan 564 last. Untuk surah Al-Mum, esok kita baca Al-Qalam dengan Adam Irfan insya-Allah. Falamma ra'awhu zulfatan si'at wujuhul ladzina kafaru wa qila hadzal ladzi kuntum bihi tad'un. قُلْ أَرَأَيْتُمْ إِنْ أَهْلَكَنِيَ اللَّهُ وَمَنْ مَعِيَ أَوْ رَحِمَنَا فَمَنْ يُجِيرُ الْكَافِرِينَ مِنْ عَذَابٍ أَلِيمٍ. Okay, kita teruskan. قُلْ هُوَ الرَّحْمَنُ آمَنَّا بِهِ وَعَلَيْهِ تَوَكَّلْنَا فَسَتَعْلَمُونَ مَنْ هُوَ فِي ضَلَالٍ مُبِينٍ. قُلْ أَرَأَيْتُمْ إِنْ أَصْبَحَ مَاؤُكُمْ غَوْرًا فَمَنْ يَأْتِيكُمْ بِمَاءٍ مَعِينٍ. Sama-sama teman-teman. Sadaqallahul Azim. Alhamdulillah teman-teman, selesai sudah tadarus kita pada malam ini. Terima kasih teman-teman atas komitmen masa dan tenaga teman-teman. InsyaAllah. Okey, bukan lagi. InsyaAllah teman-teman, kita jumpa semula esok pagi. Pukul apa, Afah? Pukul 7. Pukul 7 pagi bersama Adam Irfan. Esok bersama Adam Irfan. Dan esok insyaAllah teman-teman adalah khatam Quran kita. Kita akan habiskan 29 juga 30 insyaAllah. Okay, esok malam selepas terawih kita akan khatam Quran bersama-sama insyaAllah. Doakan teman-teman bagi apa yang kita rancang dipermudahkan Allah SWT. Okay, teman-teman, mana-mana teman-teman tadi yang nak belajar, bukan nak belajar lah. Mana-mana teman-teman tadi yang nak dapatkan video ulang kaji, teman-teman WhatsApp kami. Teman-teman, pasal tak di situ ada Puan Syamsiah Yusof, sahabat kita. Dia tulis di situ Ustaz Arif 0163733607. Teman-teman WhatsApp je kami. WhatsApp je kami, kami perkenalkan nama dengan lokasi di mana, kami akan bagi video ulang kaji teman-teman, boleh ya? Teman-teman ulang kajilah video kami tentang Hamzah Wasal, tentang tiga ranking Nun tadi.
Tuan boleh ulang kaji. Dan mana-mana tuan-puan yang tadi meminang untuk buku pun boleh WhatsApp nombor kami juga, tuan-puan, ya? Semua mudah. Atau tuan-puan nak bunyi, tak tahu cara bunyi, tuan-puan print screen ayat, WhatsApp kami, insyaAllah kami akan bantu jawab bagaimana cara bunyi bacaannya. InsyaAllah tuan-puan. Terima kasih banyak. Mohon maaf atas kekurangan. Saya Arif Asad bersama Alfa Imtinan. Untuk esok pagi dan petang, kita akan bersama Adam. Malam bersama semua kerana kita hatam Quran bersama-sama. InsyaAllah tuan-puan. Doa kan? Mungkin dia memudahkan Allah. Selamat malam. Selamat menghidupkan malam-malam yang terakhir sebelum Ramadan. Itu saja tuan-puan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye. Bye.